Trek. Cil. Umpan baru. Trek pertama. Trek. Kecil. Wah, sampah. Kecilnya. Suara yang ngeri. Loncat memang oke. Ya ampun. Trek lagi. Biasa, kecil-kecil. Menang suara aja besar. Nyangkut pula ini. Oh, lumayan besar. Lumayan. Strike! Strike! Strike lagi! Panen. Panen. Hah? Sedang-sedang. Mantap. Wow, babon.
Besar-besar. Besar. Setengah kilo lah. Setengah kilo, Pak. Setengah kilo. Lumayan, main apa sambaran. Tapi harus berendam. Harus berendam, ha. Sepaha. Spotnya. Ngeri kan? Rek. Nggak pakai suara. Kecil. Setara kecil. Panen. Rek lagi. Wih, lepas. Trek. Udah lama nggak strek. Oke. Beratnya. Kasar.